بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبقى توما كتاب تشوف الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهلنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما ورزقنا فحما اللهم يسر يا كريم يا فتاح وبك نستعين أما بعد وقال الله تعالى في كتابه العزيز Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min 'amalis syaitan fajtanibuh. Sallallahu al 'azhim wa sallaka rasulih karim. Sidang jemaah ahli mulia kan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala alhamdulillah dengan kasih sayang rahmat dan juga belas Allah Subhanahu Wa Taala masih memberikan kesempatan kita untuk terus mengecapi nikmat-nikmat kehidupan. Dan bagi orang mukmin, kehidupan itu juga adalah satu kebaikan. Kematian juga adalah satu kebaikan. Dengan kehidupan mudah-mudahan seandainya kita punya amal masih kurang, kita dapat menambah dan mempertingkatkan amal. Dengan kehidupan, seandainya dosa kita masih belum habis ditaubatkan, moga-moga kita masih diberi kesempatan untuk terus bertaubat, menginsafi diri kita. Mudah-mudahan kita terkeluar daripada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang jemaah di dimuliakan oleh Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sangat belas kasih dan sangat memberikan rahmahnya kepada hamba-hambanya. Bahkan sifat rahmah Allah Subhanahu Wa Taala bukan setakat kepada hamba-hambanya yang mukmin, juga kepada seluruh hamba-hamba yang diciptakan. Sama ada beriman atau tidak, Allah memberikan rahmat. Allah menzahirkan kasih sayang. Bahkan bagi hamba-hamba yang berdosa juga Allah masih ada belas kasih kepada mereka Buktinya ialah neraka itu mempunyai berbagai-bagai tingkatan Jadi tingkatan itu menunjukkan ada yang ringan dan ada yang berat seksaannya yang ringan itu menunjukkan rahmah Allah Subhanahu Wa Taala walaupun terhadap hamba-Nya yang berdosa. Demikian juga kita dapat maklum bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan kepada kita seringan-ringan azab neraka itu apabila dipakaikan sepatu kepada ahlinya akan menggelegaklah otak. Ada beberapa kisah berkait dengan rahmah Allah Subhanahu wa taala, rahmat Allah. Yang ini berkait dengan satu orang hamba. Masa dia hidup, kerjanya ialah mencurikan kafan. Bahkan di zaman Rasulullah pun ada orang yang kerjayanya curi kain kafan. Tapi cerita ni cerita zaman sebelum Nabi lagi. Nabi menceritakan kisah umat yang terdahulu. Dia kisahnya dia curi kain kafan setiap ada kematian itulah kerjayanya hinggalah sebelum dia mati. Dia rasa takut. Dia rasa sangat takut dengan dosa-dosa yang dia buat. Rasa takut itu sebenarnya nekmat. Sebab ada orang dia tak dikuniakan rasa takut. Dia tak peduli dengan kejahatan. Dia tak peduli nak buat maksiat. Dia tak peduli nak langgar perintah dan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seandainya kita masih diberikan rasa takut, rasa gerun, itulah nekmat. Nekmat bahawa kita ni masih ada iman. Masih rasa gentar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi diberikan rasa takut. Lalu dia pesan pada anak-anaknya. Dia kata, apabila aku mati, bakarlah mayatku, tumbuklah hingga hancur lumat segala tulang belulangku dan campakkan segala debu-debu roh ataupun jasadku itu ke tengah lautan di saat hari panas dan angin bertiup kencang. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah dan banyak sahabat-sahabat yang menceritakan tentang hadis ini. Lalu bila Allah Ta'ala lihat hamba ni tadi dibakar, dia arahkan malaikat untuk kumpulkan kembali. Kumpulkan balik debu-debu tadi, debu-debu jasad tadi, kemudian hidupkan semula. Lalu Allah Ta'ala tanya dengan hamba yang dia mengarahkan jasadnya dibakar. Apa yang menyebabkan engkau mengarahkan jasadmu dibakar? dia jawab dengan Allah wahai Allah aku ini terlalu jahat ya Allah hinggakan aku takut nak jumpa dengan kau ya Allah biarlah tidak berbaki sedikit pun daripada tubuh ini supaya kan aku tidak dibangkitkan kembali dia fikir begitu kan dia fikir kalau hancur tu nanti tak dibangkitkan dah dan tak ada dah benda kan nak dibangkitkan macam mana maka kata Allah kepada wahai malaikat lihatlah wahai malaikat Hambaku itu masih merasa takut kepadaku walaupun dia melakukan kejahatan. Dengan rahmatku, kata Allah, masukkanlah ia ke dalam rahmahku. Masukkan ia ke dalam nikmatku Ia ini masukkan di kalangan orang-orang yang beruntung, iaitu syurga. Kisah yang kedua berlaku kepada, ini juga hadis yang Nabi cerita. Dua orang yang merupakan penghuni neraka. Dua orang yang merupakan penghuni neraka. Mereka bertempit dengan suara yang kuat di dalam neraka. Yang mana suaranya itu menyebabkan sangat mengganggu dan sehingga suaranya itu dapat didengari oleh ramai ahli-ahli. Sebaik ada ahli neraka, para malaikat dan semualah orang dengar suara dia hingga Allah pun dengar suara dua orang yang bertempit tadi. Lalu Allah Ta'ala tanya kepada malaikat, wahai malaikat, apa sal ataupun apa hal ataupun dengan sebab apa dua orang yang duduk dalam neraka tu menjerit terlalu kuat. Panggilkan mereka berdua, kata Allah pada malaikat. Bila dipanggil dua orang tadi, Allah Ta'ala tanya kepada dua orang ni tadi, apa yang menyebabkan kalian bertempit dengan begitu kuat. Dia kata, wahai Allah, kami tak tahan dengan azab neraka wahai Allah. Memang kami sengaja dok tempik kuat-kuat supaya suara kami didengari olehmu wahai Allah. Jadi apa permintaanmu? Kata salah seorang daripadanya kami tak nak dah masuk neraka ni ya Allah. Allah kata macam ni. Masuk semula. Pilihlah mana-mana tempat dalam neraka masuk semula kata Allah. Maknanya Allah nak buat sesuatu lah bila Allah Ta'ala arahkan yang dua orang ni tadi masuk neraka. Masuk semula kata Allah. Jadi seorang daripada dua ni campakkan diri dia kembali masuk dalam neraka. Dengan izin Allah, neraka yang panas telah menjadi sejuk. Neraka yang panas telah jadi sejuk. Lalu Allah Ta'ala tanya kepada yang keduanya. Apa yang menghalang engkau daripada masuk? Yang kedua ni tak nak masuk. Dia kata wahai Allah, setelah engkau keluarkan aku daripada neraka, aku tak rasa nak kembali ya Allah. Aku nak keluar terus. Walaupun neraka dah jadi sejuk. Walaupun neraka tu dah tak mengazab mereka, tapi neraka tetap neraka tuan-tuan. Kalau kita kata penjara, penjara tetaplah penjara. Walaupun dekat penjara tu kita diberikan tilam yang empuk dilayan dengan makanan enak tempat tinggal ataupun tempat tidur yang yang selesa dengan bilik berhawa dingin tetapi penjara tetap penjara kita tak boleh keluar kita tak boleh jumpa saudara mara ahli keluarga kita tak boleh kan sewenang-wenang keluar masuk penjara sesuka hati jadi begitulah keadaan neraka lebih daripada penjara lagi maka kata Allah wahai malaikat keluarkan keduanya masukkan ke dalam rahmatku akhirnya keduanya dimasukkan dalam syurga tetapi tuan-tuan dua kisah ni tadi bukanlah alasan kita boleh buat jahat nanti kita duduk kata tengok Allah sayang pada hamba-hambanya ahli neraka pun boleh keluar neraka kena ingat untung sabut timbul untung batu tenggelam kita tak tahu lagi jenis hak yang sabut atau batu kalau ya, untung sabut, boleh keluar dapat macam cerita tadi. Kalau tidak, wa'iyazubillah, terazablah kita dalam kemurkaan Allah SWT. Kedua-dua yang saya ceritakan tadi, terdapat di dalam huraian ataupun penjelasan kitab hadis kursi. Dan dalam hadis kursi, dinyatakan dua kisah tersebut. Baik. Tuan-tuan rahmati oleh Allah, kita sampai malam ini perbincangan berkait dengan tegahan daripada minum arak. Ayat yang saya bacakan awal kuliah tadi maksud dia bahawa sesungguhnya arak dan berjudi ialah permainan yang ada taruhan iaitu permainan yang ada taruhan harta dan ansab iaitu berhala-berhala yang disembah selain daripada Allah dan azlam ada empat benda Allah telah sebut dalam ayat ni innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam ni empat benda yang pertama khamar khamar tu arak yang kedua maisir maisir ni apa dia judi wal ansab menyembah berhala yang keempatnya azlam azlam ni telik telik ataupun tenung tenung nasib telik nasib dan empat benda ini rij'su min amalis syaitan ia adalah daripada amalan-amalan syaitan ataupun najis ataupun perkara jahat yang syaitan gunakan untuk memperdayakan kita fajtanibuh maka jauhilah ia baik khamar ni tuan-tuan setiap apa yang memabukkan itu adalah khamar kullu muskirin khamrun wa kullu khamrun haram Setiap yang memabukkan adalah khamar. Kan tak kira lah sama ada dengan apa cara pun dibuat khamar tersebut sama ada daripada kurma ke ataupun daripada anggur ataupun daripada delima daripada pisang tikwila dan tikwila ni satu satu jenis pokok. Kan saya pernah lihat satu dokumentari Bagaimana orang-orang di Meksiko, mereka tanam pokok tequila. Kalau saya salah sebutan, ni, uh, maaf, tapi lebih kurang begitulah sebutan dia. Dia sejenis pokok, macam pokok Allahumma salli ala pokok mengkuang. Tapi pokok mengkuang tu daun dia nipis. Tequila ni dia ada umbut dia. Dia ada umbut, daripada umbut tu mereka peram dan mereka jadikan arak. Dan macam-macam lagi boleh dia buat arak. Contohnya daripada Air kelapa daripada Tapai kan daripada kalau belah pantai timur sehingga kan namanya disebut Tuak kan ataupun air nira nira kabung ataupun nira kelapa ataupun nira nipah apa sahaja kan yang konsepnya ataupun sifatnya manis boleh dibuat tuak dibuat arak kan hingga menyebabkan siapa minum jadi mabuk itu dianggap sebagai arak Demikian juga tuan-tuan rahmati oleh Allah. Kan? Kalau ada di antara kita yang minum ketum, kan? juga termasuk di dalam kategori yang sama. Ada fatwa-fatwa yang telah dikeluarkan oleh majlis-majlis fatwa berkaitan dengan hukum minum ketum. Tuan-tuan boleh semak kan? pun sama. Sebab jangan kita kata tak mabuk pun, kan? buat ubat. Dia bukan isu tu isu arak ni kalau setitis pun kita minum sesudu pun kita ambil sesudu kita minum tak mabuk dia bukan isu pada mabuk dia isu pada item tu sendiri sebab tu orang bukan Islam dia faham arak ni mabuk dia kata kalau sikit tak mabuk tak haram lah kan sebab tu mereka gunakan juga yang jenis tak jujur lah kan, pada pembuatan bahan-bahan makanan mereka mereka gunakan juga arak dia kata tak apa sedikit dia kata kan tak memabuk kan tapi kita orang Islam bukan bab sedikit bab arak tu sendiri haram kan tak boleh kita ambil kan tak boleh kita gunakan tak boleh makan dan minum ada satu ketika saya zaman belajar lama dulu lebih daripada 15 tahun lepas saya naik bas kan uh, daripada Pekeliling masa tu balik ke berkeliling pergi ke Kuantan ke berkeliling pergi ke Pahang ke Raup macam tu lah jumpa ada satu orang saya sembang dengan dia dan duduk sebelah saya dalam bas saya tanya dia uh, belajar di mana dia pun sebutlah satu college dan bidang apa saya tanya dan dia kata bidang kulinari sajalah kan sambil-sambil sembang tu dia pun tahu saya daripada uh, bidang agama uh, dia pun menceritakan cabaran duduk di di belajar dengan orang bukan Islam di college. Dia kata pensyarah-pensyarah kulinari, -pensyarah bukan semua college eh. College dia dia cerita. Uh, dia punya tenaga pengajarnya adalah orang barat, orang putih. Jadi di dalam uh, pembelajaran berkait dengan buat kek dia kata, kan, dengan panggang buat daging ataupun kambing panggang dan sebagainya. Orang-orang barat ni mereka menggunakan wine kan sebagai salah satu daripada bahan masakan ataupun bahan perapan kambing golek. Itu dia ajar dia kata. Tapi kita orang Islam, kita cuba untuk tak ikut. Tapi dia kata satu hari kami dibuat test. Kan? Diberikan perapan ataupun daging-daging yang fresh untuk dibuat perapan. Jadi saya sebagai orang Islam, saya tak gunakan wine sebagai bahan. Saya gantikan dengan uh, sparkling And sparkling, the uh, sparkling ni kalau tuan-tuan pergi kedai Arab, dia apa barbican. Kan itu antara jenis-jenis dia lah yang yang kita boleh minum. Dia tak sampai tahap jadi Arab. Kan dia adalah proses-proses dia, dia bukan uh, memabukkan. Kit saya ubah dia kata menggunakan anggur yang dibuat daripada jenis sparkling. Tapi bila dapat result kan keputusan uh, test tersebut saya gagal. Saya argue, saya tanya dengan saya punya pesyarah Yang orang putih tadi Kenapa saya gagal dia kata Sebab you tak buat, tak ikut kan, Teknik apa yang kita ajar Kita kata perapan mesti Menggunakan wine Tapi you telah tukar dengan bahan yang lain Jadi itu menyebabkan you gagal Dia kata bayangkan kan, uh, Kalau orang bukan Islam Yang sediakan makanan Mereka tak peduli kan, Tentang bab isu mabuk isu halal ataupun tidak sesuatu makanan. Jadi tuan-tuan rahmati oleh Allah orang yang masak kan kalau dia ada sifat amanah insya-Allah kan dia takkan masukkan benda-benda tu dalam makanan orang Islam. Tapi kalau ketua chefnya ataupun dia tu sendiri tidak ada sifat amanah maka ini boleh menyebabkan kita pun terjebak dengan benda-benda yang haram. Ada uh, satu satu orang bekas uh, pegawai agama dan bahagian halal dia buat satu serbuan di satu kilang kek yang milik orang bukan Islam. Jadi bila dilihat uh, dia mohon sijil halal kan tapi sijil halal tu kebetulan time tu expired kan. Dia pun buat siasatan pada kaedah macam mana mereka masak kek. Mereka masak kek dia tak bubuh arak dalam kek. Kalau ikut teknik yang betul, arak tu dimasuk untuk lembutkan tekstur kek. Tapi dia pandai. Yang bukan Islam tadi, dia guna trik macam mana. Dia wapkan oven untuk masak kek ni tadi dengan air arak. Dia masukkan arak dalam bekas, dipanaskan menyebabkan oven tu telah menyerap wap arak. Menyerap wap arak Kemudian dia keluarkan bekas tadi, dia masuk bakar kek dalam tu, menyebabkan wap tadi dia turun ataupun terserap masuk secara tidak langsung ke dalam kek yang diproses ataupun yang dibakar. Nampak tak? Orang bukan Islam, dia tak kira bab perkara-perkara tersebut. Tapi kita orang orang Islam mesti sangat mengambil kira kan, bab makan kita. Kerana setiap yang haram tu dimasukkan tubuh badan, dia menyebabkan jadi liat dan jadi keras hati. Jadi lesu untuk melakukan ketaatan. Ada satu orang ulama ni dia mengidap penyakit kulit kan yang kritikal. Jadi tabib di zaman tu dia kata, tak ada cara untuk pulihkan penyakit kulit ini melainkan kena cuci dengan air arak dia kata. Kan. Maka kata si saleh ni tadi orang alim ni ulama ni kata Aku rela menderita menahan kesakitan daripada kakiku dibasuh dengan arak tersebut. Kan? Maknanya dia dia kuat berpegang kepada prinsip dia tidak akan benarkan tubuhnya ini bukan cerita bab makan, bukan cerita bab minum, bab cuci luaran je ni. Cuci dengan air arak pun dia tak izinkan arak itu menyentuh tubuh dia. Jadi yang demikian tuan-tuan, arak ini kan adalah satu uh, agenda yang digunakan oleh syaitan. Allah Taala sebut innamal khamru ara wal maisir judi. Judi ini tuan-tuan macam-macam lah sama ada secara langsung, tak langsung pelaburan-pelaburan yang ada hari ini kan mungkin ustaz-ustaz yang lebih mahir cerita bab forex dan sebagainya pun ada unsur-unsur perjudian. Baru ni saya, saya saya jumpa ada satu orang. Dia umurnya lebih kurang umur saya, tapi duk sebut-sebut kat saya, dia kata saya lebih kurang dalam 2 tahun lagi nak pencin. Saya macam, ish beraninya nak pencin awal. Sedangkan kerjayanya bagus. kan Kerjaya yang bagus tapi nak pencin awal. Saya pun kata, buat apa pencin awal kerja kan bagus. Kan? Dia kata, tak tahulah kurang kurang minat lah dengan kerja sekarang dia kata. nak balik kampung macam kita tertanya-tanya balik kampung so ada projek ke nak buat projek apa tak ada kan nak ngajar-ngajar tuition je kat kampung macam kita ya ke kan banyak le lah kot duit simpanan dia kalau umur macam saya maknanya kalau ada duit sejuta tu masya-allah lah kan tapi maknanya kalau umur muda-muda macam saya biasanya dengan kejaya-kejaya yang macam saya kenal tu tadi tak ada lah kot duit banyak sangat sampai boleh untuk bersara awal saya pun tanya-tanya. Tapi baru ni jumpa dia di, satu kedai. Kebetulan, kebetulan saya minum, dia pun datang. Sembang-sembang-sembang. Duk cerita tentang uh, pelaburan forex. Oh, saya kata patutlah nak berhenti. Kan? Dia tunjukkan saya uh, masa PKP tu. Uh, dia full time buat benda tu. Dia tunjukkan amount yang dia telah dapat daripada pelaburan tersebut. Hampir 400 ribu tuan-tuan. Hampir 400 ribu. Kan? kita kita bila tengok Masya Allah kan tapi bila kita selidik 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 ingatkan apa saham-saham yang yang patuh syar'i ni tapi bila cerita forex saya kata tak ada lagi kalau ikut fatwa yang ada dalam Malaysia lah kan yang kata boleh pelaburan forex ni tak ada lagi tapi dia Masya Allah dia orang bijak dan dia satu orang pensyarah tuan-tuan eh persyarah. jadi dia pandai bercakap dia pusing-pusing-pusing-pusing kan dia kata yang haram ni kalau kita dok uh, berjudi kan kita masuk melalui apa dipanggil eh yang jenis saya pun tak pandai nak sebut yang jenis masuk duit uh, macam tunggu je ada untung ada untung tak ada untung rugi yang ha, macam betaruh macam lah. tapi dia kata saya tak buat macam tu saya ada knowledge tentang ilmu pelaburan dan tahu macam mana nak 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 jual nak beli jadi saya melabur berdasarkan ilmu. Saya tidak berjudi dengan duit modal yang saya masuk dia kata. Sekali fikir betul tuan-tuan. Kan? Tetapi banyak lagi benda-benda yang bukan setakat kita spend masa tu. Banyak lagi unsur-unsur lain kan dari sudut jual beli tu emas, emas ni dia kena tunai kan. Ha, itu semua banyak benda lah yang kita nak kena pandang. Kalau mata wang biasa dia akan melibatkan nilai emas Ataupun mungkin Kalau selain pada emas Berdasarkan pasaran harga minyak lah Jadi saya pun tak berarti tak, Bukan ahli Saya tidak mahu berhujah panjang lah Tapi ada satu orang kawan Yang kat sebelah saya tu Dah jadi macam Goyang tuan-tuan Goyang uh, Dia kata Ish, Berapa kongkong -kong modal Ada tanda kan hey, Macam minat saya kata kan uh, Tak adalah Kalau Kalau boleh Pencin awal Buat apa kerja lama-lama Dia cakap macam tu kat saya kan Kawan yang sebelah ni saya kata saya pegang pada masih pegang pada kata tak boleh lah kan. Sehinggalah kalau kata ada fatwa yang yang kata boleh, itu wallahu alam. Tapi setakat ni saya pegang kata tak boleh. Kalau tuan buat dengan tuan kata ada fatwa yang kata boleh, tak ada masalah lah. Tuan ada hujah. Tapi kurang-kurangnya apa yang kita buat hari ini, mesti kita ada hujah nak jawab depan Allah. Itu je saya jawab. Kan? Jadi tuan-tuan, pelaburan-pelaburan yang seumpama itu, juga termasuk dalam kategori maisir, perjudian. Nak pula kalau main mesin kuda, kan main-main benda-benda yang jelah pelaburan-pelaburan yang berunsurkan judi lah. Contohnya judi ni tuan-tuan, kita pun kadang-kadang terjebak masa budak-budak lu tak faham. Kan cerita bab judi, ingat tak? Kalau tak tahulah tuan-tuan tak terlibat. Saya dulu masa budak-budak buat liga bola sepak. Kan? Liga bola sepak dok kutip duit. Kan dok kutip duit antara pasukan. Ha, kan? Contohnya wang pertaruhan kan? Wang pertaruhan setiap kumpulan RM30 Zaman itulah RM30 Jadi setiap kumpulan bayar RM30 ha, Nanti yang menang dan nombor satu dapatlah jumlahnya sebanyak ini Nombor dua banyak ini Nombor tiga banyak ni. ha, Itu semua termasuk dalam kategori-kategori judi Ataupun paling mudah kan? Masuk duit RM50 dua, dua keping Pusing Mesin tu, Perasan, perasan dekat kedai-kedai runcit kadang-kadang ada mesin tu. Kita budak ni kita aim lah dia letak gambar. Ada gambar mainan torchlight, kan? ada gambar mainan pedang, macam-macam lah mainan-mainan budak kan. Kita kata, wah, oh, aku nak tu, nak, nak, lampu lampu, lampu suluh tu. Kita pun duk pergi tikam. Kan? Pusing, ala tak dapat. Ha, itu juga termasuk kategori judi. Ataupun sekurang-kurangnya, kita beli 10 sen kot zaman tu. Tikam. Eh, kat kedai-kedai runcit kampung dulu, ada jual tikam. Tak tahulah sekarang ni masih ada, tak ada tikam. And kita beli, kita duk beli nombor. Ha, lepas tu kita pergi goris. Goris ke? ke? Ke, apa ke cara ni dulu kan? Ha, kalau kena nombor tu, pada barang yang diletakkan tu, contohlah nombor 12 dekat gasing. Ha, kita tunjuk kat tuan kedai. Pakcik dapat nombor 12. Ha, ambil lah gasing tu, pun cabut. Itu juga kategori judi. Kan? Ha, jadi dulu mungkin masa tu budak kita tak tahu. Mak ayah kita pun tak perasan benda tu. Hari ni kalau cucu kita bawa kita bawa cucu pergi kedai, cucu kita kan kata atuk nak nak beli tu tok, nak tikam tu tok. Tak boleh. Itu judi, haram. Ataupun tuan-tuan uh, pergi pasar raya ada teddy bear. Perasan tak? Teddy bear, kadang-kadang ada telefon and handset, macam-macam benda, item-item yang diletakkan yang kita perlu bayar sejumlah duit Kemudian kita pergi uh, Macam apa Apa nama ni tu Pengaut Jengkaut kan Yang kita pergi Pilih Bawa jengkaut tu Untung nasib Pup dapat Iphone contoh Kan ha, Kalau tak Jatuh Kat tengah jalan Tak dapat Itu pun termasuk dalam Perjudian ha, Tapi dia tak nampak Tak nampak macam judi sangat Kan Dia nampak macam seronok-seronok Tapi sebenarnya judi Ataupun zaman dulu-dulu Orang pergi funfair Funfair Ha, kan, duduk ya, apa main bola ke main gelang ke ikutlah apa benda yang ada di fun fair main tembak-tembak ke kan dapat bawa balik teddy bear dan sebagainya itu juga termasuk dalam perkara-perkara judi wal ansab sembahan berhala wal azlam azlam ni telik nasib orang-orang Arab dulu mereka meletakkan anak-anak panah kan ataupun kayu-kayu yang dituliskan uh, tentang takdir ataupun tentang nasib seseorang lah engkau ha, akan jadi kaya engkau ha, nanti akan apa kahwin dengan putera raja ikutlah macam-macam benda uh, telek tekan telekkan yang letakkan jadi kalau nak pergi mana-mana ataupun ada tok bomoh tok bomoh Tukang telek ni ha engkau mai sini kan aku telekkan sikit cabut satu anak panah contoh cabut satu anak panah ha, keluarlah Oh kau ni tak boleh pergi ni Kalau kau pergi ni nanti Ada musibah kat tengah jalan contohnya Sedangkan kita tak tahu apa pun yang berlaku Kat tengah jalan Kita pun tak tahu apa yang berlaku Hari esok tuan-tuan Saya ingat masa budak-budak dulu Dekat pekan sehari di kampung saya kan, Di pekan ataupun di tempat saya tu Ada satu orang Tukang telik Cina Mati dah kot Masa saya budak tu pun dia dah tua dah Kadang-kadang orang Melayu kita ni pergi ulu tangan ni Pergi ulu tangan Duduk telik lah Ah you you nah kahwin orang orang dekat saja. Kadang-kadang kita budak kita dengar kan apa dia cakap. You kahwin orang dekat ah. Ini oh ni anak anak ada tiga ni. Dua lelaki satu perempuan. Siapa boleh tentukan benda tu? Kan? Sama ada kalau betul adalah kebetulan dan seandainya juga betul mungkin dia ada berdamping dengan benda-benda lain yang Allah Taala sendiri sebut dalam Quran. Syaitan ni kerjanya adalah untuk curi rahsia langit. Sehingga Allah arahkan malaikat rejam mereka rujuman jadikan petir halilintar itu rujuman li syayatin. Rejaman kepada syaitan yang cuba curi dengar-dengar rahsia langit. Ha, jadi dulu-dulu ada orang-orang kita yang buat begitu. Kadang-kadang orang tua pun ada juga. Kan? Duk telik-telik. Ha, kan? Kau ni anak tiga orang ni kadang-kadang tengok tapak tangan kan right? itu semua benda-benda yang ditegah dalam Islam baik perlakuan orang-orang zaman jahiliyah Diwayat imam Ahmad dan Muslim Abu Daud At-Tirmizi dan Nasa'i serta Ibnu Majah daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma setiap yang mabuk itu merupakan arak dan memabukkan itu, dan yang memabukkan itu haram dan barang siapa yang minum arak di dunia dalam keadaan dia mati padahal mengekal ia akan dia tiada taubat ia nescaya tidak mendapat ia minum arak di hari akhirat. Siapa yang minum arak di dunia mati dalam keadaan mulut berbau arak ataupun mati dalam keadaan tak sempat taubat dengan Minum arak tersebut Pertama sekali Matinya sebagai orang yang fasik Orang yang berdosa Yang kedua Dia ni esok di hari akhirat tak merasa nak minum Arak dalam syurga Allah Taala Sebab sungai-sungai syurga itu ter Terdiri daripada air susu dan arak Yang mana arak dalam syurga ni 1000 kali lebih sedap daripada arak-arak yang ada atas dunia ni Arak ni lagi lama dia diperam, lagi lama dia di, di di di, di apa kita panggil peram kan? Diperam ditapai, lagi tinggi nilai satu-satu arak tersebut. Kan? Sehingga cecah jutaan ringgit bagi sebotol arak. Kan ada yang cecah ratusan tahun. Kan? Arak-arak yang di uh, tapai ini. Yang saya tahu ada dua benda. Lagi lama, kan dari sudut konteks makanan lah dan bukan barang. Keju dengan arak. Kan? Keju dan arak. Lagi lama dia disimpan, sebenarnya lagi tinggi value ataupun nilai keju dan arak tersebut. Tapi dok mahal macam mana pun tuan-tuan, kan? -tuan. Tak ada apa yang halal pun di sisi agama ini. Ada satu kisah. Kan tuan-tuan mungkin ada dengar kisah ni atau ataupun ada terbaca. Satu orang yang soleh dia ni ditohmah sebagai kaki perempuan, kaki pelacur, juga ditohmah sebagai kaki arak. Ditohmah kan, orang tak tahu orang tohmah sebab apa? Bila waktu malam dia akan pergi ke tempat-tempat pelacuran. Lalu dia keluar. Bila masuk ke tempat pelacuran Orang akan judge dia kaki pelacur. Lah. Dia juga akan masuk ke kedai-kedai arak. Orang akan judge dia juga adalah kaki arak, kaki minum arak. Dan takdirnya tuan-tuan, satu hari isteri-isteri dia sebut kat suami dia, tak bang tak payahlah buat macam tu bang. Rupanya dia masuk tempat pelacur, dia bayar kepada pelacur tu jumlah duit langganan malam tu. Tapi dia tak langgan lah. Ni duit kan, untuk kerja kau malam ni. Tapi jangan ambil penzina ataupun jangan ambil pelanggan malam ni. Rehat. Ha, dia spend duit dia tak nak bagi perbuatan maksiat tu berlaku. Kan. Ha ni, duit dah raya dah. Contohlah malam tu kau dapat RM100. Ha ni 100 ni ambil. Malam ni jangan terima pelanggan. Aku dah bayar untuk engkau tapi dia tak dia tak langgan. Dia tak nak bagi orang lain buat dosa. Pergi kedai arak, diborongnya arak-arak supaya orang lain tak boleh beli. Tapi bila balik rumah dia buat apa? Dia buang arak tersebut. Kan? Dia tak nak ada orang yang minum arak. Kebetulan takdirnya tuan-tuan, orang dok pulau kan dia, satu hari dia mati. Satu hari dia mati. Sebelum dia mati, isteri dia kata, Bang, abang ni kalau mati, tak ada orang yang akan Semayangkan jenazah abang. Tak ada orang nak urus jenazah abang. Isteri dia kata gitu. Sebab orang lain tak tahu keadaan ni. Isteri dia tahu. Tak ada satu hari dia mati di pasar. Eh? Dia mati di satu pasar. Tak ada orang yang pedulikan dia. Mati ibarat macam bangkai je lah. Orang duduk tengok je. Mati pun kaki pelacur ni. Mati pun kaki minum arak. Hinggalah malam tersebut Sultan eh? Khalifah yang merintah ketika itu dapat mimpi. Dapat mimpi yang dia ni diarahkan untuk pergi uruskan jenazah si fulan ni tadi. Dia pun pergi duduk selidik, duduk tanya kat isteri dia, isteri dia pun cerita begitu begini, diarahkan orang kampung ni orang-orang penduduk dia tak nak layan dia, tak nak, tak nak uruskan dia. Diarahkan supaya jenazah si fulan tadi yang yang baik tadi yang yang apa Uh, bayar kepada pelacur yang beli arak untuk dibuang tadi diuruskan dengan cara istana orang pun terkejut tengok orang-orang istana datang ambil jenazah dia lalu diuruskan dengan cara istana cara terhormat barulah terbongkar yang sebenarnya dia bukanlah seorang yang jahat sebab tu kita tak tahu tuan-tuan kan untung nasib seseorang dan kita pun tak tahu apa hakikat diri seseorang kita tak boleh nak jadi penghukum kita tak boleh nak jadi penentu kepada sesuatu takdir seseorang kan ha nampak macam jahat tetapi ada apa adalah rahmat Allah itu meletakkan dia dengan kebaikan dia lebih mulia daripada orang-orang yang dok menohmah dia kan kerana menyelamatkan orang daripada perzinaan menyelamatkan orang daripada minum arak maka jangan sesekali cuba tuan-tuan saya ingat zaman saya belajar dulu ada adik-adik junior saya di, di sekolah tersebut kan mereka ni pergi ke bandar outing bawa balik uh, air minuman Malta Malta yang mana Malta ni dikilangkan oleh kilang Kasbut kan tengok belakang tu alamat kilang tu kilang Kasbut tu alam sana air Malta Malta ni daripada tak silap saya bali kot kan daripada pokok bali ataupun buah bali tu dia dijadikan air macam sparkling lah saya kata tak boleh ni walaupun dia kata ini tak ada alkohol bang dia kata kan saya kata tak boleh awak tengok ni kilang mana yang keluar ni siapa yang boleh jamin dia dia, dia tak bercampur kaedah pemprosesan dia bahkan kalau sekali pun dia asingkan nampak nama company yang mengeluarkan arak adalah company yang sama keluarkan minuman yang awak minum. Jadi dekat situ dia ada usul syubhah saya kata tak boleh minum air-air macam ni. Ha, jadi jangan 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 apa orang kata apa semenang-wenang lah minum-minum nak tengok juga cari betul halal. Kan? Dia tak ada halal kalau tak, tak, silap pada pada air tersebut. Saya pun tak pernah minum and double check balik lah. And, tetapi dikeluarkan oleh kilang yang keluarkan arak. Ha, saya pesan dengan adik-adik ni jangan semenang-wenang pastikan dulu apa yang kita nak minum supaya kita tak jadi orang yang bermudah-mudah dengan makanan dan minuman yang masuk. Takut-takut dia jadi apa orang kata? ambil mudah kan benda-benda yang yang sebaliknya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man syaribal khamru khamra fid dunya lam yashrabha fil akhirah. Siapa yang minum arak di dunia nescaya dia tidak akan dapat minum arak di hari akhirat kelak. Ini orang-orang yang tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu kisah benar ni tuan-tuan eh. -tuan. Ada satu orang yang saya kenal kan yang saya kenal. Dia ni memang terkenal sebagai kaki minum atau orang sebut kaki botol. Sebab tu Nabi dah sebut dah, kamu akan mati seperti mana kamu hidup. Kamu akan mati seperti mana kamu hidup. Hidupnya kalau siang ni kerjanya dok curi hasil mahsul kebun-kebun orang. Kalau musim durian, curi durian. Kalau ada pisang kan, yang dah nak menyelat, dah nak dekat-dekat masak tu, memang tak dan ke tuan tanah. Kan? Ha, kerjanya begitulah. makruf. Kan? Ha, dia terlibat dengan ketagihan Arab. Kalau tak dapat minum arak ataupun balik daripada, daripada tempat minum arak, isteri jadi mangsa. Habis dia pukul, dia sepak, dia terajang. Anak-anak ni pun sama tuan-tuan. Eh. -tuan, ya. Dia sepak, dia terajang. Takdirnya satu hari, dalam keadaan dia ni beli arak, saya punya kampung ni atas sikit ke perkampungan Cina. Kampung baru, ke perkampungan Cina. Jadi memang banyaklah kedai-kedai yang jual arak dan sebagainya kat situ. Jadi dia ni ada satu kereta, saya ingat kereta kuning. Kan? Kereta kuning, Takdir hari itu dia minum arak, dia mabuk kan kat kawasan perkampungan Cina tu. Dia bawa balik kereta nak balik ke rumah lah ni. Kan dalam keadaan mabuk ada satu lori parking turunkan barang dekat tepi jalan. Agaknya tak perasan lori tu dia jenis, jenis macam parking dekat atas jalan jugaklah separuh lori tu atas jalan. Pekan Cina tu dia jalan kecil kan. Jadi lori-lori ni kadang, kadang tak makan saman juga. Kan dok parking sebarangan sebab nak turun jalan, nak turunkan barang, Waktu maghrib tuan-tuan Waktu maghrib Terperosok kereta dia dekat bawah lori kan? Dalam keadaan dia mabuk Terperosok kereta bawah lori Dan yang paling menyedihkan tuan-tuan kan? Di tangannya ada botol arak Mati Mati tuan-tuan kan? Mati dalam keadaan Minum arak Ah ha, Mabuk Allahu Akbar Kita ni kalau boleh tak nak mati hak yang aib-aib macam tu tuan-tuan. Saya cerita ni sebagai pengajaran ibrah. Takut-takut kalau ada benda dosa yang kita buat, takut-takut kita mati dalam keadaan berdosa, mati dalam keadaan mengekali dosa. Hak ni yang kita tak nak. Kan? sebab tu kena taubat. Kan? Daripada apa juga perbuatan-perbuatan dosa. Kalau kaki arak, tinggalkan arak. Kalau kaki perempuan, tinggalkan perempuan. Kan? Kalau apa sebarang kaki sekalipun tinggallah sebarang ketagihan dan maksiat takut-takut mati dalam keadaan yang demikian tuan-tuan. Kan -tuan. sedih. sedih keluarga pun menanggung malu. yang yang jenis yang jenis dadah ni yang cakaplah. Kan yang jenis dadah ni mati overdose, mati dekat tepi-tepi kolam kadang-kadang. Kan kat tangan ada jarum. Mati overdose kan. itu semua jenis-jenis arak lah tu dadah ni juga termasuk dalam kategori arak. Cumanya ha, ada maslahah dan dari sudut perubatan itu pun dengan keizinan penggunaan oleh doktor. Masa saya belajar kat Pakistan dulu, kan, kami belajar bidang agama dan ramai juga pelajar-pelajar Malaysia ni yang belajar bidang medik dan di Pakistan. Banyak kan kes-kes pelajar-pelajar uh, yang ambil bidang medik ni mati dengan sebab overdose dan ha, mereka ni orang yang terlibat dengan kadang-kadang kajian farmase kajian farmasi perubatan lah apa semua kadang-kadang nak cuba ha, ada yang ketagihan ada yang ambil dengan cara berlebihan mati ada 2 3 kes zaman saya belajar tu yang mati dengan sebab overdose dadah dadah juga termasuk dalam kategori perkara yang memabukkan dan dia juga adalah haram ha, Melainkan kalau ubat yang kita ambil dengan pemantauan doktor dan dengan kadar yang diizinkan dibenarkan oleh doktor bolehlah. Tapi kalau kita ambil secara berlebihan walaupun dia ubat tetap akan jadi hukum seperti arak. Contoh ubat batuk. Ubat batuk boleh minum kan untuk rawat penyakit dengan kadar ataupun dos yang ditentukan oleh doktor. jangan kata jangan minum lebih daripada kan 20 ml contohnya sekali minum. Uh, dia bantai ambil setengah botol atau sebotol togok bat batuk. Uh, ataupun jadi jadi high. Sekalipun kadang-kadang mat-mat dadah ni tuan-tuan, tak ada benda nak isap di kawasan-kawasan Felda. Kan pak saudara saya dia bekas polis narkotik kan dia bertugas di satu tempat kawasan Felda. Dia cerita kita tangkap kadang-kadang masa tangkap tu dalam plastik kan ada yang pegang gam. Ada yang tak ada duit nak beli gam, tuan-tuan tahu apa dia buat? Felda kan banyak lembu. Taik lembu tu. Ha, taik lembu tu, dia bubuh dalam plastik, dia hisap taik lembu. Dia boleh jadi high dengan taik lembu. Sekali pun kalau taik lembu tu boleh mendatangkan kemabukan, taik lembu tu pun jadi haram tuan-tuan. Kan? Sebab dia adalah unsur-unsur yang boleh menyebabkan kelalaian dan kemabukan. Kalau kata boleh, tapi tak tahulah ia sungguh ke tidak, kena buat ujian ujian makmal lah untuk tentukan yang tak lembu tu betul-betul memberi kemabukan kepada orang hisap. Dan itu pun boleh jadi seperti arak, hukum arak, iaitu hukum yang uh, apa memabukkan. Ya, azan dia. Dah azan ke dah lama dah azan? Dah lama? Dah tiga minit. Terus ke? azan terus je ya. tak perasan baik man syaribal khamru man syaribal khamra khamra mumsian asbaha musyrikan wa man syaribaha musbihan amsa musyrikan barang siapa yang minum arak pada ketika waktu petang berpagi pagi ia jadi orang musyrik dan barang siapa yang minum pada ketika pagi berpetang-petang ia akan jadi orang yang musyrik kan dikhawatiri tuan-tuan takut-takut tengah minum arak ni kan dia boleh menyebabkan diri dia jadi syirik pada Allah bahkan sebenarnya nabi larang kita solat dalam keadaan mengantuk mengantuk pun nabi tegah apabila mengantuk seseorang kamu kata baginda kan hendaklah dia tidur terlebih dahulu jangan teruskan solat ini cerita kalau solat sunat lah tuan-tuan eh. Solat sunat. Kalau solat fardu waktu dah nak habis. Kan, ngantuk ni. Tidur dulu tak boleh lah. Kan, kena semayang dulu. Ini kalau cerita semayang sunat. Dia mengantuk. Nabi kata tidur dulu. Sebab apa? Dia khawatiri, Takut-takut tengah semayang itu. Dia mencela Allah. Kan, dia salah baca dalam tidur. Dalam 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 mengantuknya itu. Tunjuklah aku jalan yang sesat. Contohlah. Kan? Dia nak sebut tunjuk aku jalan yang lurus. Mengantuk-mengantuk tunjukkan aku jalan yang sesat. Kan? Katakanlah Tuhan itu beranak. Contohlah dia, dia, dia salah sebut. Nabi kata tidur dulu. Ini mengantuk pun Nabi kata tinggalkan dulu. Salat tu pergi tidur. Apatah lagi kalau orang yang mabuk. Lagilah dia tak sedar dengan apa yang dia buat. Orang yang mabuk ni sama ada mabuk dadah. Ataupun mabuk dengan mabuk arak. Ataupun apa segala mabuk ni tuan-tuan. Kadang-kadang fikiran dia dah jadi tak betul. Contoh, kan, ada berlaku beberapa kes berkait dengan orang-orang yang ambil dadah, dia pergi rogol baby, budak bawah umur. Kan, budak umur 2 tahun. Ada satu kes. Dia rogol budak bawah umur yang berumur 2 tahun. Bukan bawah umur, baby lah. Kan. Ha. Bila ditangkap dia soal siasat dia kata mana ada aku rogo budak berumur umur dia kata. Aku rogol anak dara dia kata. Anak dara datang mana budak umur 2 tahun. Tak anak dara. Nampak tak fikiran dia tu jadi terbalik. Budak baby dia kata anak dara. Ada satu kes yang lain kan. Orang mabuk juga. Orang mabuk dadah juga. Dia rogol nenek umur 70 tahun tuan-tuan. Bila ditangkap dia kata mana ada umur 70 tahun kan. Aku tengok cantik je perempuan tu, dia kata. Dia tak nampak lah antara yang tua dengan yang muda. Ha, jadi dadah ini menyebabkan takut-takut seseorang itu boleh membuat perkara-perkara yang luar batasan ataupun ketika dia mabuk, dia boleh mengungkapkan perkara-perkara yang luar batasan. Sebab tu dalam Islam dia cukup strict. Orang mabuk, kalau dia lafazkan talak kepada isterinya, jatuh talak. Contoh dia mabuk-mabuk kan, dia balik ke rumah, dia sebut kan, perkataan talak ataupun cerai kepada isteri, dia memang jatuh. Ha, sekali pun satu ke, dua ke, tiga ke, kenapa? Sebagai balasan atas sebab dia minum arak tersebut. Ha, jadi begitulah kalau dia menyebut benda-benda yang lain, dia takuti, takut-takut dia murtad ketika dalam keadaan mabuk. Dia pergi ke kuil, kan dia pergi ke tokong dia pergi ke church kan melakukan ritual-ritual orang bukan Islam sebab itu disebut barang siapa yang minum arak dikhawatiri, takut dia akan terjebak dengan perkara yang lebih besar daripada sekadar minum benda yang haram dia akan pergi kepada dosa yang paling besar yakni dosa syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala boleh mengaku murtad dan sebagainya kan Kemudian dalam riwayat lain disebut bermulanya arak itu merupakan ibu bagi segala kejahatan. Maka barang siapa yang minum akan dia tiada diterima akan sembahyangnya selama 40 hari. Ini sebutlah riwayat. 40 hari amalan tak diterima tuan-tuan. Amalan tak diterima selama 40 hari. Sebab tu buat dosa yang berkaitan dengan arak amalan tak terima 40 hari. Dan kalau kita nak konsisten ataupun nak maintain dengan satu amalan Juga prosesnya berlaku 40 hari Contoh kita nak bersihkan diri, taubat kan, Ataupun tinggalkan dosa itu selama 40 hari 40 hari ni satu benda yang sangat signifikan dalam Islam kan, Kalau kita tengok per, penciptaan makhluk Berlaku dengan proses 40 hari kan, Daripada air mani jadi Darah 40 hari. Darah jadi daging 40 hari. Daging bersalut dengan tulang belulang 40 hari. 40 hari ini adalah satu tempoh waktu yang bagus untuk memperbaiki diri. Dan kalau kata kita buat jahat, terutama berkait dengan arak pun, kesan daripada arak tu juga lekat dalam tubuh selama 40 hari. Takut-takut mati dalam keadaan belum bertaubat, kan semayang kita tak diterima kan sedekah sedekah kita tak diterima ketika tengah dalam keadaan arak itu tak keluar lagi dalam tempoh 40 hari kan dalam 40 hari tapi kata dia kena taubat lah. kalau kata dia taubat mudah-mudahan Allah terima lah taubat dia tapi mana nak kata dia duduk dalam badan manusia selama 40 hari gelapnya hati dia maka jika dia mati padahal di dalam perutnya masih ada arak Nescaya matinya itu seperti kelakuan orang jahiliah pada meninggal hukum syarak. Kan iaitu pada meninggal hukum syarak. Mati seperti orang jahiliah lah. Tak tahu halal haram. Dan ditentukan oleh Nabi SAW dengan menyebut 40 hari kerana afdal segala ibadah batiniyah, badi badaniyah itu 40 hari dan bahawa arak itu juga tinggal di dalam agotanya 40 hari sebab tu kalau kadang orang pergi umrah ni tuan-tuan dia nak cari ibadah ataupun pakej yang boleh bawa 40 waktu solat kan yang boleh uh, offer 40 waktu solat sebab apa nak kerja 40 kan supaya dapat istiqamah dengan amalan tu selama 40 hari. Siapa nak istiqamah dengan satu-satu amalan, cuba buat 40 hari. Contoh, kan, saya ni nak istiqamah semayang berjemaah di masjid. Kan, buat 40 hari. Mudah-mudahan lepas 40 hari, kan, aa, jadi ringan je kita. Sayang kalau tak pergi masjid. Kan, mulakan mulakan dengan subuh. Aa, buat subuh dulu. 40 hari jangan tinggal subuh. Insya Allah lepas tu tak, tak tinggal dah subuh berjemaah di masjid kemudian kalau dapat bagus lagi buat pada semua waktu lima waktu sehari semalam itu masya-Allah lagi terbaik. Al khamru jima'ul ithmi. Bermulalah arak itu menghimpunkan segala dosa. Baik, saya tutup dengan kisah ni tuan-tuan eh. Saya tutup dengan kisahnya. Kata Saidina Uthman bin Affan, jauhilah olehmu akan arak. Maka bahawasanya adalah daripada orang-orang dahulu daripada kamu ada seorang lelaki yang ahli ibadah yang mana dia ni menjauhi akan segala manusia. Dia duduk secara sendirian. Tak campur gaul dengan orang. Dan pada satu ketika dia telah terjumpa dengan seorang perempuan Zaniyah. Zaniyah ni perempuan pelacur. Dan menjauh maka menyuruh ia akan jariahnya untuk menjemput lelaki abid tadi kan ha buat jemputan khas lelaki abid ni supaya datang ke tempat dia maka berkata ia akan kami maaf maka datanglah lelaki itu tatkala masuk ia akan pintunya maka menutup pintunya itu akan perempuan tadi yang di sisi perempuan itu ada kanak-kanak dan ada semangkuk arak Perempuan ni nak goda si abid ahli ibadah. Dia arahkan tutup pintu. Tapi abid ni tak nak. Kan? Tak nak terjebak dengan zina. Maka perempuan tu pun kata. Demi Allah. Tiadalah kami seru akan dikau kerana syahadah. Hanya aku serukan akan dikau untuk menjatuhkan atasku ataupun engkau bunuh kanak-kanak ini ataupun engkau minum arak. Ah ha, aku tak suruh banyak dia kata, kan? Tiga tawaran aku buat. Sama ada engkau berzina dengan aku kata pelacur tadi, ataupun engkau bunuh budak ni, ataupun yang ketiga engkau minum arak. Jadi kata Abid yang dia dah terperangkap kan dalam uh, kepungan ataupun kurungan perempuan pelacur tadi. Duk kata, kalau aku berzina, besar dosa dia. Membunuh pun besar dosa. Tak apalah kalau gitu aku pilih minum arak lah dia kata. Mana nak kata abid ni, kena alim. Kan? Abid kena alim. Kalau abid saja tak alim, hak tu yang jadi langgar tu. Macam contoh, cerita Barshisha. Barshisha. Barsisha kan, dia terfitnah dengan perempuan pelacur juga. Akibat daripada dia semayang sunat. Mak dia panggil, dia tak sahut. Ulama' kata, Barsisha abid tapi tak alim. Sebab apa? Kalau dia seorang yang alim, mak dia panggil, dia semayang sunat. Putuskanlah semayang sunat tu jawab panggilan mak. Sebab itu semayang sunat. Yang tak boleh kita putuskan semayang ni dengan sengaja kalau semayang fardu. Kalau semayang sunat, mak panggil, jawab panggilan mak. Hingga akhirnya mak dia merajuk, mak dia doa kat, -kat dia, hingga dia terfitnah kan, dengan wanita pelacur. Begitulah abid ni, kan, dia bagi tiga pilihan, sedangkan dia seorang lelaki yang mengurung dia tadi, kan, hanyalah seorang wanita pelacur. Pertahankan dulu diri dia, kan lawan dulu. Ha berentak dulu. Barulah hang tuah. <laughs> hang tuah ke? Mat kilau. <laughs> Barulah mat kilau. <laughs> ha ini duk serah diri dulu tak apalah. Antara tiga tu aku pilih minum arak. Ha, mana nak kata dia pergi ambil apa yang paling ringan. Maka memilih dia minum arak kerana ringan dosanya daripada membunuh dan berzina. Maka bila mana dia minum arak dia jadi mabuk. Perempuan tadi di zinanya. Kan? Dah mabuk. Perempuan tadi dia zina. Dan yang kedua, budak tu tadi dibunuh. Ha, tu kata, arak ibu bagi maksiat. Dengan arak tu tadi, bila akal jadi hilang, asalnya nak ambil konon-konon dosa kecil. Ha, kecil je dosa dia, rupanya kan, sebesar-besar dosa yang telah dilakukan oleh abid tadi minum arak, berzina dan membunuh. Wa iazubillahi min zalik. Moga-moga Allah sentiasa memelihara kita kan daripada diuji dengan ujian-ujian yang sedemikian. Sebab tu tuan-tuan, bila mana kita dengar, kita lihat ada di antara kita yang terlibat dengan dosa. Bencilah dosa yang dilakukan. Kan? Oleh orang yang kita kenal. Bukan kita membenci susuk tubuh yang melakukan dosa. Ini adab. Kita sesama orang Islam. Kerana senyap bila orang tu bertaubat pada Allah. Mungkin dia akan jadi lebih baik daripada kita yang rasa tak berdosa. Ha, jadi begitu keadaan dalam kehidupan ni tuan-tuan. Eh. Ada orang kadang-kadang tersilap langkah dia. Tersilap jalan dia. Tersilap kan dalam mengawal diri iman dan nafsu dia hingga terjebak dengan macam-macam ketergelinciran dalam kehidupan kita doakan yang baik-baik kan -baik. untuk orang yang yang terjebak tadi yang terlibat tadi moga-moga Allah beri taufik hidayah mungkin dengan tergelinciran yang berlaku dia menjadi orang lebih baik dan berbanding kalau tak tergelincir tadi والله اعلم. قولوا قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد لله والصلاة والسلام على أشرف الانبياء المرسلين وآل أصحابه اجمعين. اللهم فكهنا في الدين وعلمنا تولينا صراطك المستقيم. صلى الله على سيدنا محمد وآل وصحبه وسلم. حمد لله بالعالمين. سبحان الله وبركاته.